Lain, orang, orang, orang. Dah! Askar dia pikir tu. Ah, luak! Bayang, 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 bayang. Ah, luak! Cari dia, cari dia! Cari dia! Ah, luak! Perahu pendok tu dia. Kuat pak. Ambil utang ni tu orang sini. Bagus main, bagus main. Ah, nak. Dah terlalu ribut gua. Mana seringnya dah lama kan, eh? Keo ni. Maju mengair.
Selamat Natal. Yo 9. BMB Putrajaya Kota. Laju, Mel. Terus biar mati. Rasa ngon.
got your lens too, did he, Roy? No, he didn't. Got mine pretty good.